Hai, Fairuz. Hai. Khabar? Baik, sihat. Okey, minta maaf ya, lama menunggu eh. Okey, okey, okey. Saya Mr. Tampan, saya akan interview Fairuz hari ni. Okey. Wah, macam seorang bintang filem eh. Okey, terima kasih. Okey, Fairuz, boleh cerita tak sejak bila ada masalah rambut gugur ni? 2 tahun lepas, dia gugur dan jarang-jarang di bahagian tengah ni. Tahu tak apa punca lain yang menyebabkan rambut gugur ni? Selain daripada stres, tekanan kerja yang melampau, saya makan tak menentu lah. Bila kita dah pressure dah sana sini, dah tak ingat nak makan semua. So the solution is fast food lah. Tu selain tu macam pakai cap, macam malas kan. Pakai cap terus keluar. Tapi tu ada punya masalah jadi macam tu lah. Dia punya kesan dia? Kesan dia. Sejak bila masalah rambut gugur ni semakin menjadi-jadi? Tahun lepas lah. Kira macam bila kena sikat, mandi kan tu. Oh mak, dah memang gugur lah. Lepas tu belakang ni pun dah kurang, dia jarang-jarang tau. So saya rasa macam not confident tau pergi kerja, jumpa kawan-kawan kan, macam tu. So saya rasa macam I have to find a solution. Masalah yang dihadapi oleh Encik Fairuz, beliau menghadapi masalah keguguran rambut pramatang yang berlaku pada usia 18 tahun ke atas. Masalah ni dia akan bermula keguguran daripada bahagian M-shape, iaitu bahagian dahi, dan terus ke bahagian belakang. Dan M-shape akan mula terbentuklah di bahagian hadapan beliau. Okey, apakah faktor yang menyebabkan masalah ni berlaku? Banyak faktor-faktor yang boleh menyebabkan keguguran rambut ini. Faktor persekitaran yang tidak elok dan pemakanan yang tidak seimbang juga boleh menyebabkan pada keguguran rambut pramatang ni. Pada usia 18 tahun ke atas, keguguran rambut akan mencapai 35% pada tahap awal. Sekiranya tidak mendapat rawatan dengan segera, boleh menyebabkan mencapai pada 50% dan melarat kepada kebotakan yang serius. Rambut dah gugur teruk kan, jadi ada buat rawatan tak masa tu? Saya pun pergi Yunam Heke untuk buat rawatan, tengok scanning apa semua. So bila dia scan tu, dia boleh lihat lah. Dalam satu liang tu ada dua, kadang ada satu, kadang langsung tak ada lah. So memang lost dekat bahagian belakang lah. Lepas tu dipis kan, daripada depan sampai belakang. So dia suggestkan lah untuk buat rawatan. Okay, masa mula-mula buat scan tu kan, macam mana perasaan bila nampak rambut? Ui, ada yang takut lah. Rambut sendiri nak tengok kan, masa macam kenapa lagi macam ni kan. Lepas tu memang masa scan tu memang kita nampak everything kat sana. So dia pun suggest cakap boleh rawat lah benda ni. So jangan risau apa semua. So memang bagus lah, Yunam is the best company lah yang boleh solve this problem. Okay, boleh cerita sikit tak komen macam mana pakar di Yunam Hair Care buat rawatan dengan Fairuz? Oh, memang bagus sekali, friendly. So dia guide saya daripada A sampai Z lah, how to do the product. Kita buat rawatan tu berulang kali lah untuk nampakkan dia punya result lah. Okay, apakah jenis rawatan yang dilakukan untuk Fairuz? Proses rawatan yang kami lakukan pada Encik Fairuz, pertama kami menggunakan anti-grief powder untuk mengawal kembali minyak yang berlebihan tersumbat di bahagian liang rambut Encik Fairuz. Kemudian kami menggunakan herba untuk mengaktifkan kembali akar rambut Encik Fairuz untuk menggalakkan pertumbuhan anak rambut yang baru berlaku. Dan urutan dilakukan untuk menggalakkan peredaran darah dan resapan yang lebih baik. Lama kelamaan, rambut Encik Fairuz banyak anak rambut yang mula tumbuh. Dan rambut beliau sekarang semakin tebal dan semakin sihat. Komen pakar macam mana? Kita scan sekali lagi untuk tengok sama ada rambut tu dah grow ke tak kan. So dari situ kita boleh nampak ada dua, ada grow sikit, ada sihat sikit lah. So macam okey lah, feel confident. Ada perubahan ya? Ada perubahan. Yeah. Rambut dah semakin banyak, sihat kan? Macam mana perasaan sekarang? Perasaan confident, jumpa dengan kawan, rasa rawatan yang memuaskan lah bagi saya kan. Sebab dah dapat rambut memang healthy macam ni. So bila keluar dengan kawan-kawan, lepak-lepak, so rasa macam dah tak segan dah jumpa orang-orang ramai, jumpa customer, jumpa klien semua kan. So macam feel confident lah, kita pun rasa macam bangga kan. Okay, macam mana Fairuz sendiri bila tengok wajah dekat cermin kan, tengok rambut dah makin banyak, sihat kan, macam mana perasaan sekarang? Perasaan tu mula-mula memang tak percaya lah. Sebab dulu kan banyak gugur, bila sikat kadang tengok lepas mandi banyak gugur kan, so macam depressed lah, macam tension kan. Bila sekarang tengok cermin tu rasa macam hari-hari dah tengok kan. Tahu, ya betul macam ni kan, memang grow memang banyak, suatu tebal di depan sampai belakang memang tebal gila. So rasa macam gembira lah. Thank you.
macam mana nak kekalkan rambut sihat dan lebat? Senang saja, Pakar ada jawapannya. SMS YN, jarak, nama dan alamat ke 36828.